Najib dakwa bicara kes SRC tak adil. Dalam petisyen rayuannya, bekas Perdana Menteri itu antara lain mendakwa Hakim Mahkamah Tinggi terkhilaf dalam keputusannya. Bekas Perdana Menteri Najib Razak mendakwa dia dinafikan mendapat perbicaraan yang adil dalam kes SRC International melibatkan dana RM42 juta. Perkara itu dinyatakan dalam petisyen rayuan berhubung sambutan bersalah atas satu tuduhan salam bulan puasa, tiga tuduhan pecah amanah CBT dan tiga tuduhan perubahan wang haram. Pada 28 Julai, Hakim Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur Ahmad Nazlan Muhammad Ghazali menjatuhkan sambutan bersalah terhadap Najib atas semua tujuh tuduhan tersebut dan menjatuhkan hukuman penjara 12 tahun serta denda RM210 juta terhadap tertuduh. Namun mahkamah yang sama membenarkan penangguhan pelaksanaan hukuman sementara menunggu rayuan tertuduh di mahkamah rayuan. Peguam Najib dan firma guaman Ketua Nasyafi Enko mengemukakan petisyen rayuan bertarikh 19 Oktober yang mengandungi 307 alasan. Menurut salinan petisyen rayuan, Najib didakwa dinafikan mendapat perbicaraan yang adil kerana kekhilafan dilakukan Nazlan selaku hakim dan tindakan pihak pendakwaan. Secara keseluruhan, perayu Najib berhujah bahawa kesalahan oleh Hakim Mahkamah Tinggi dan tindakan pihak pendakwaan yang telah menolak hak perayu di bawah Perlembagaan Persekutuan menyebabkan ketidakadilan serius terhadap perayu ketika dia gagal mendapatkan perbicaraan yang adil dan saksama menurut kertas kuasa. Najib mendakwa Nazlan terkhilaf dalam undang-undang dan fakta, di antaranya menolak pendapat pihak pembelaan bahawa ahli perniagaan yang dikaitkan dengan 1MDB Long Tech Joe atau Jolo telah memperdaya tertuduh berhubung pemindahan berjuta-juta ringgit ke akaun banknya Najib yang arif Hakim Mahkamah Tinggi telah melakukan khilaf dan atau undang-undang ketika menolak pembelaan perayu bahawa Jolo telah menipu beliau. Najib dakwa perayu. Najib mendakwa Nazlan telah melakukan khilaf dan atau undang-undang ketika menolak pendapat pembelaan mengenai sumbangan dari keluarga diraja Arab Saudi ke dalam akaun bank perayu. Yang arif Hakim Mahkamah Tinggi terkhilaf dalam fakta dan atau undang-undang ketika menolak pembelaan perayu mengenai sumbangan dari Raja Arab Saudi, Raja Abdullah dakwa Najib. Najib mendakwa hakim terkhilaf ketika membuat keputusan bahawa bekas Perdana Menteri itu tahu mengenai pemindahan dana SRC sebanyak RM42 juta ke akaun Najib. Najib mendakwa Nazlan terkhilaf pada fakta dan atau undang-undang ketika menyimpulkan pendapat pihak pembelaan tersebut secara tidak tepat dan tidak memberikan gambaran menyeluruh mengenai pendirian dan pertikaian oleh pihak pembelaan. Najib juga mendakwa bahawa pertukaran hakim yang mengendali kes SRC secara tiba-tiba daripada Muhammad Sofian Abdul Razak kepada Nazlan pada tahun 2018 dilakukan tanpa sebab munasabah. Dalam petisyen ini, perayu mencabar perubahan hakim secara tiba-tiba kerana tidak ada unsur intikad baik dan antara lain yang memberikan gambaran tentang campur tangan pihak atasan badan kehakiman, kata Najib. Pada 27 Julai 2018, dilaporkan bahawa Nazlan ditugaskan mengadili kes SRC daripada Muhammad Sofian. Ketika dihubungi hari ini, Peguam Bela Najib Harbinderjit Singh mengesahkan partisan rayuan berkenaan mempunyai sejumlah 307 alasan serta tarik dokumen pada 19 Oktober. Pada 1 Oktober lalu, pendaftar mahkamah rayuan menetapkan 12 hari bermula 15 Februari untuk mendengar rayuan Najib bagi membatalkan sambitan bersalah dalam kes SRC membuat hukuman penjara dan denda.
Sementara itu, keluarga Altantuya fail rayuan nak dapatkan kenyataan diambil polis. Keluarga Altantuya Syari Bu memfailkan rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur yang menolak permohonan mereka untuk mendapatkan kenyataan diambil daripada individu yang disiasat polis dalam kes itu untuk digunakan dalam saman sivil. Bapa Altantuya Dr. Sharifu Sitif, isteri dan dua cucu lelakinya memfailkan saman RM 100 juta terhadap dua bekas anggota polis Azila Adri dan Sirul Azhar Umar serta pluralisis politik Abdul Razak Baginda serta Kerajaan Malaysia pada 4 Jun 2007. Peguam keluarga Altantuya Sangit Kaur Dio memberitahu bernama rayuan berkenaan difailkan pada 14 Ogos. Rayuan itu ditetapkan untuk pengurusan kes di hadapan Timbalan Pendaftar Mahkamah Rayuan Norida Adam pada 18 Januari melalui e-review, katanya menerusi aplikasi WhatsApp semasa ditanya mengenai perkembangan terkini kes berkenaan. Pada 22 Julai lepas, Wazir Alam Maidin Merah, hakim bagi kes sivil di Mahkamah Tinggi Shah Alam semasa menolak permohonan itu, memutuskan bahawa kenyataan berkenaan diambil secara rahsia dan bagi tujuan perbicaraan jenayah. Hakim itu juga berkata, pendedahannya boleh memudaratkan sebarang siasatan lanjut pada masa akan datang. Sementara itu, Sanggit berkata, perbicaraan akan disambung semula pada 11 hingga 15 Januari depan. Setakat ini, 10 saksi untuk keluarga model Mongolia yang dibunuh pada 2006 itu memberi keterangan dalam perbicaraan yang bermula pada Januari 2019. Syaribu dan isterinya, Altan Syed Seb Sanja serta dua cucu lelaki mereka iaitu Mungun Syahagai Bayar Jargal dan Altan Syahagai Mun Kartubulga memfailkan saman RM 100 juta pada 4 Jun 2007. Bagaimanapun, nama Altan Syahagai Mung Tulga kemudian dibuang selepas dia meninggal dunia pada 2017. Dalam pernyataan tuntutan, keluarga itu mendakwa kematian Altantuya menyebabkan mereka mengalami kejutan mental dan trauma psikologi yang melayakkan mereka menerima ganti rugi teladan dan teruk. Abdul Razak didakwa bersubahat dengan Azila dan Sirul Azhar untuk membunuh Altantuya 28 pada 2006. Namun dia dibebaskan daripada pertuduhan pada Oktober 2008 tanpa dipanggil membela diri. Azila dan Sirul Azhar pula didapati bersalah pada 2009. Pada 23 Ogos 2013, Mahkamah Rayuan membenarkan rayuan Azila dan Sirul Azhar serta membebaskan mereka daripada pertuduhan, namun keputusan itu diubah oleh Mahkamah Persekutuan pada 13 Januari 2015 susulan rayuan pendakwaan. Sirul kemudian melarikan diri ke Australia dan kini ditahan di pusat tahanan imigresen di sana. Pada 5 Disember tahun lepas, Azila yang sedang menunggu hukuman mati di penjara Kajang memfailkan permohonan semakan semula sabitan dan hukuman mati terhadapnya serta memohon supaya diadakan perbicaraan semula. Sumber dari bernama. Semua sumber berita telah dipetik dari Malaysia Kini Online. Terima kasih. Anda tidak jemu-jemu menyokong perkembangan channel ini. Untuk teruskan bentuk sokongan anda, jangan lupa untuk like, subscribe channel ini. Jangan lupa untuk menekan butang lonceng agar setiap kali channel ini mengusulkan video terbaru, berita terbaru, anda akan menerima sebarang pemberitahuan. Anda juga digalakkan untuk mengusulkan video ini. Jika sekiranya anda mempunyai sebarang komen, sila tinggalkan pada ruangan komen di bawah. Kita jumpa lagi di video berikutnya. Terima kasih.